easy left. Hairpin right. Run medium left. Medium right. Easy left. Long medium right. Easy right. Easy left. Long easy right. Easy left. Easy right. Easy left. Long medium right. Hairpin left. Long medium right. Medium left. Long medium right. Medium left. Easy left. Hairpin right. Long medium left. Medium right. Easy left. Long medium right. Easy right. Easy left. Long easy right. Easy left. Easy right. Easy left. Long medium right. Hairpin left. Long medium right. Medium left. Long medium right.